يا ربي يا رب الأرباب، عبدك فقيرك على الباب، أتى وقد بت الأسباب، مستدركا بعد ما مال. يا واسع الجود جودك، الخير خيرك وعندك، فوق الذي رام عبدك، فادرك برحمتك في الحال. يا موجد الخلق طرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الإمام جمال الدين أبو الفرج بن الجوزي في كتابه صفة الصفوة رضي الله عنه ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين، إلى أن قال: فمن الطبقة الأولى، يعني tabaqah yang pertama, maksudnya golongan orang-orang yang masih termasuk orang-orang yang awal-awal lagi memeluk agama Islam. Yani para sahabat yang memeluk agama Islam ini terbagi kepada beberapa kelompok. Ada namanya muhajirin, ada namanya ansar. Al-muhajirin orang-orang yang berhijrah, dan al-ansar orang-orang yang menerima kaum muhajirin ketika berhijrah. Kemudian yang kedua, golongan para sahabat yang beriman sebelum Fathu Makkah dan sahabat yang beriman setelah Fathu Makkah. Fathu Makkah tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi. Maka mereka golongan para sahabat yang beriman sebelum Fathu Makkah, sebelum tahun ke-8, dengan para sahabat yang beriman setelah Fathu Makkah, setelah tahun ke-8, maka kedua-duanya digolongkan dalam golongan sahabat, namun darjat mereka berbeza. Yang beriman sebelum Fathu Makkah kedudukannya lebih mulia berbandingkan kepada yang beriman setelah Fathu Makkah. لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى. Tidak sama orang-orang yang berinfak sebelum Fathu Makkah, yang berperang bersama dengan baginda Rasulullah sebelum Fathu Makkah, dengan orang-orang yang beriman kepada Rasulullah, berinfak dan berperang setelah Fathu Makkah. Yani tak sama kedudukannya. La yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fathi wa qatal. Tidak sama orang-orang berinfak yang berjihad bersama dengan Nabi sebelum Fathu Makkah dengan orang-orang berinfak dan berjihad bersama dengan Nabi setelah Fathu Makkah. Ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Mereka yang berinfak dan berjihad sebelum Fathu Makkah lebih mulia berbandingkan kepada mereka berinfak dan berjihad setelah Fathu Makkah. Wa kullan wa'adallahul husna. Namun kedua-duanya, sahabat yang beriman sebelum Fathu Makkah, sahabat yang beriman setelah Fathu Makkah, dijanjikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya darajatnya berbeza. Ada golongan para sahabat as-sabiqun al-awwalun, orang-orang yang awal lagi memeluk agama Islam. Di antaranya Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali, Talha, Abu Ubaidah bin Jarrah, dan termasuk Hamzah bin Abdul Muttalib yang kita bahaskan pada hari ini
biografinya. Hamzah bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi SAW, adik-beradik dengan Abdullah. Abdullah ayah Nabi, Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib. Yang ini Hamzah bin Abdul Muttalib. Hamzah bin Abdul Muttalib, yakni pak saudara dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hamzah bin Abdul Muttalib beriman kepada Nabi pada awal-awal lagi, yakni pada tahun-tahun awal daripada dakwahnya Nabi Muhammad ketika berada di kota Mekah. Satu peristiwa, seorang yang mencerca baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Abu Jahal, ketika memaki dan menyakiti kepada baginda Rasulullah, khabar itu sampai kepada Sayyidina Hamzah. Maka Sayyidina Hamzah mengambil satu alat pemukul dan memukul kepada Abu Jahal sehingga menyebabkan ia terluka, dan Abu Jahal tidak melawan kepada Sayyidina Hamzah kerana Sayyidina Hamzah waktu itu membela baginda Rasulullah dan disegani oleh orang lain termasuk Abu Jahal, sehingga Abu Jahal pun enggan untuk melawannya. Ini menunjukkan bagaimana Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib memainkan peranan di dalam menzahirkan pembelaannya secara terang-terang kepada baginda Rasulullah ketika Nabi dicaci, ketika Nabi disakiti oleh Abu Jahal. Diceritakan di sini di antara manaqib Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, manaqibnya atau di antara kisah yang menarik daripada beliau, diriwayatkan daripada Sayyidina Ali bin Abi Talib alaihi salam, qal lamma kana yawm badrin wa dana an-nasu minna, ketika dalam peperangan Badar dan orang mulai mendekati, yakni kaum musyrikin sudah mula mendekati kepada kaum muslimin, sebab mereka yang keluar daripada Mekah untuk memerangi kaum muslimin. Jumlah kaum musyrikin mencecah 1000, jumlah kaum muslimin hanya 313 lebih kurang. Maka jumlah yang begitu banyak itu ketika menghampiri kepada kaum muslimin, didapati ada beberapa orang ala jamalin lahu ahmar. Ada beberapa orang daripada kaum musyrikin menaiki onta merah. Dan onta merah ini dilihat kegagahannya, harganya mahal, dan tidak menggunakannya kecuali orang-orang yang hebat. Maka pada ketika itu didapati beberapa orang kaum musyrikin menaiki onta merah. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, "Ya Ali, nadi li Hamzah." Wahai Ali, panggillah Hamzah padaku. Wa kana aqrabuhu minal musyrikin. Hamzah ketika itu berada dalam saf yang paling hadapan, yang dekat dengan kaum musyrikin. Kemudian Sayyidina Hamzah datang kepada Nabi dan ditanya, "Man sahib al-jabal al-ahmar?" Al-jamal al-ahmar. Kata Nabi, "Ya Hamzah, siapa itu orang yang menaiki onta merah?" yakni daripada kaum musyrikin. Nabi tanya kepada Sayyidina Hamzah, karena Hamzah berada di saf hadapan, tentunya tahu dan nampak. Sayyidina Hamzah mengatakan, Utbah bin Rabi'ah, wa huwa yanha 'anil qital. Kata Hamzah mengatakan, kalau yang menaiki onta merah adalah Utbah bin Rabi'ah. Kemudian fabaraza Utbah wa Syaibah wal Walid faqalu, maju ke hadapan daripada saf kaum musyrikin, mencabar kaum muslimin, ada 3 orang. Utbah wa Syaibah, 2 ini adik-beradik, wal Walid, ini Al-Walid, ayahnya Khalid ibn Al-Walid. Faqalu, maka mereka bertiga ini mencabar, man yubariz, dan siapa yang boleh lawan kami?
Tiga orang ini adalah pembesar-pembesar Quraisy. Maka fakharaja fidyatun minal ansar. Ketika dicabar oleh tiga orang ini, ada tiga orang daripada Ansar yang maju untuk mahu berlawan dengan mereka. Mereka, yakni kaum musyrikin, mengatakan, la nuridu haula walakin yubarizuna min bani ammina. Kami tak mau berlawan dengan tiga orang itu. Yang kami nak lawan adalah daripada anak-anak daripada bapak saudara kami, daripada bangsa kami, yakni mahukan daripada orang-orang Quraisy, daripada mereka yang memeluk agama Islam, yakni mahu melawan daripada orang-orang yang terdekat kekerabatannya, yakni nak berlawan dengan orang yang sekufu atau seorang yang selevel dengan kaum Quraisy. Maka tak mau berlawan dengan Ansar, nak berlawan dengan orang Quraisy juga. Maka Nabi memanggil kepada Qum ya Ali, Qum ya Hamzah, Qum ya Ubaidah ibn al-Harith. Nabi panggil tiga orang. Tiga orang ini adalah kerabat rapat baginda Rasulullah. Sayyidina Ali, sepupu dan menantu Nabi. Hamzah, bapak saudara Nabi. Ubaidah, sepupu Nabi juga. Ubaidah bin Harith ibn Abdul Muttalib. Tiga orang ini kerabat Nabi semua yang maju ke hadapan. Dan ini menunjukkan bagaimana baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hal ini menzahirkan ketegasan dan keberaniannya, dan tiada memilih kasih kepada sesiapa. Justru dalam hal-hal untuk meraih kejayaan dan kemuliaan dan syaraf, yang maju di hadapan adalah kerabat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka mereka bertiga berlawan, berjaya Sayyidina Hamzah membunuh, dan juga Sayyidina Ali. Kemudian Ubaidah bin Harith yang berlawan akhirnya terluka, dan seorang yang melawan kepada Ubaidah bin Harith dibunuh oleh Sayyidina Hamzah dan juga oleh Sayyidina Ali bin Abi Talib, yang akhirnya ketiga-tiga kaum musyrikin itu kalah ketika beradu satu lawan satu. Sayyidina Hamzah syahid dalam peperangan Uhud. Diceritakan bagaimana gugurnya Sayyidina Hamzah oleh pembunuhnya, yaitu Wahsy, seorang berkulit hitam yang menjadi hamba sahaya, yang diberi bayaran untuk dibebaskan bila berjaya membunuh kepada Sayyidina Hamzah. Katanya, diceritakan, ditanya kepada Wahsy, wahai Wahsy, bagaimana engkau membunuh Hamzah? Katanya, ya, sesungguhnya Hamzah membunuh Tu'aimah ibn Adi bi Badrin. Sayyidina Hamzah ini dalam peperangan Badar, setelah berlawan satu lawan satu, di antara mereka yang dibunuh oleh Sayyidina Hamzah, Tu'aimah ibn Adi. Anaknya dendam kepada Sayyidina Hamzah, yaitu Jubair ibn Mut'im, anak saudaranya. Katanya, in qatalta Hamzah bi'ammi fa anta hur. Kata Mut'im atau Jubair ibn Mut'im mengatakan kepada Wahsy, Wahsy, kalau kamu berjaya bunuh Hamzah, kamu bebas. Sebagai balasan saya kepada Hamzah yang membunuh pada pak saudara saya. Siapa pak saudaranya? Tu'aimah, adik-beradik kepada Mut'im. Tu'aimah, Mut'im. Ini anaknya Mut'im namanya Jubair. Dia menuntut darahnya pak saudaranya yang dibunuh oleh Hamzah dengan membayar Wahsy untuk dibebaskan kalau berjaya membunuh kepada Sayyidina Hamzah. Falamma kharajan nasu amainain, ketika dalam peperangan Uhud itu orang-orang pada keluar semua dan berlawan.
dan masing-masing berdiri di saf untuk berperang. Maka fakharaja ila Hamzah, maka aku keluar mencari Hamzah untuk membunuh kepada Hamzah. Naam. Hatta marra alayya, dengan dilihat begitu gigihnya Sayyidina Hamzah berperang, Wahsy hanya mencari kesempatan untuk melemparkan tombaknya daripada jauh. Tak berani mendekat Wahsy, hanya ingin melemparkan tombaknya daripada jauh untuk membunuh kepada Sayyidina Hamzah. Faramaituhu bihirbati fa'adha'uha fi sunnatih. Aku lempar kuat-kuat tombak aku mengenai kepada sunnah. Sunnah ini di bawah pusar, di atas maaf cakap kemaluan. yakni tombaknya Wahsy itu mengenai di antara itu. Masuk di bawah pusar dan tembus ke belakang. Hatta dakhalat baina rukbatayhi, tombak itu sampai menembus ke belakang. Wa kana dzalika akhirul ahdi bihi, itulah terakhir aku melihat Hamzah. Maka setelah orang peperangan itu selesai dan orang pun akhirnya ramai yang memeluk agama Islam, maka saya pun termasuk orang yang memeluk agama Islam. Saat baginda Rasulullah SAW menerima satu demi satu mereka yang memeluk agama Islam, datang kepada baginda Wahsy. Fakharajtu ma'ahum hatta qadimtu ala Rasulillah. Saya pun, kata Wahsy, ikut juga bersama dengan yang lain memeluk agama Islam. Maka setelah Nabi melihat kepada saya, Nabi bersabda, "Anta Wahsy?" Kata baginda Rasulullah, "Kamu Wahsy?" Qultu na'am. Katanya, ya. "Anta qatalta Hamzah?" Katanya, "Kau bunuh Hamzah?" Wahsy menjawab, "Demikian yang sebenarnya, ya Rasulullah." Maka baginda menjawab, "Ama tastati' an tughayyiba wajhaka anni?" Tak bolehkah kamu jangan tunjuk muka kamu pada aku? Kata Nabi. Faraja'tu, maka aku pun pergi. Kata Wahsy, yakni Nabi begitu terasa dengan syahidnya Sayyidina Hamzah sehingga tidak mahu berjumpa dengan orang yang membunuhnya, namun tidak ditolak Islamnya oleh baginda Rasulullah, karena Islam ini adalah agama yang wajib diterima oleh sesiapa dan tiada anasir-anasir kepribadian atau personal untuk dijadikan halangan untuk orang memeluk agama Islam. Hanya yang diminta oleh Nabi, jangan tunjuk wajahmu padaku. Demikian kata-kata baginda Rasulullah kepada Wahsy, dan Wahsy yang merasa menyesal karena membunuh Sayyidina Hamzah. Wahsy mengatakan, aku akan gantikan kedudukan Hamzah yang aku bunuh, yang mana Hamzah adalah sebaik-baik orang, aku gantikan dengan aku bunuh seburuk-buruk orang, yaitu Musailamatul Kadzab. Pada peperangan setelah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Wahsy terlibat dalam satu peperangan dan berjaya menggunakan tombaknya membunuh kepada Musailamatul Al-Kadzab. Demikian mengenai Wahsy yang membunuh Sayyidina Hamzah. Diceritakan daripada Zubair ibn al-Awwam, katanya, pada saat peperangan Uhud, aku melihat seorang wanita berlari menuju kepada orang-orang yang terbunuh daripada kaum muslimin, daripada kalangan kaum muslimin. Yakni ada seorang wanita lari. Maka Nabi melihat seorang wanita itu sedang berlari tanpa menyadari siapa wanita itu. Maka baginda Rasulullah SAW ketika melihat dan tak suka perkara itu, yakni khawatir wanita itu terbunuh,
maka dikejar wanita itu oleh Zubair Ibn al-Awwam. Zubair saat mendekati kepada wanita itu, didapati wanita itu adalah ibunya Zubair, Safiyah. Dan Safiyah adik-beradik kepada Sayyidina Hamzah. Ternyata Safiyah itu berlari setelah melihat dan mendengar Sayyidina Hamzah itu terbunuh. Maka Siti Safiyah membawa kain untuk menutup jasad Sayyidina Hamzah. yakni sedih ketika mendengar Sayyidina Hamzah terbunuh. Maka didekap ibunya oleh Zubair dan ibunya memaksakan diri untuk meneruskan dan memarahi kepada Zubair. Zubair anaknya. Dimarah oleh ibunya, maka Zubair pun mengatakan, aku disuruh oleh Rasulullah. Barulah ibunya mulai tenang. Maka ibunya mengeluarkan 2 helai kain. Katanya, bawalah 2 helai ini untuk kamu kafankan Hamzah, yakni saudara Safiyah. Maka dibawalah 2 helai kain itu oleh Zubair agar supaya dapat mengkafankan Sayyidina Hamzah dengan 2 helai kain yang dibawa oleh Siti Safiyah. Maka ketika didapati Sayyidina Hamzah sudah diletakkan di liang lahat, didapati kalau sebelah Sayyidina Hamzah ada sahabat Ansar juga yang syahid, yang juga ingin dikebumikan bersebelahan. Yani waktu itu liang lahat diletakkan lebih daripada 1 orang. Katanya, faji'na bithawabain, kami bawa 2 baju ini. Tengok macam mana keadaan saat pengebumian. Saya bawa 2 baju itu, pakaian 2 kain itu untuk mengkafankan Hamzah. Maka didapat di sebelahnya ada seorang Ansar yang juga syahid dalam peperangan itu. Didapati Ansar itu tidak ada kain kafan untuk menutupnya juga. Tak mungkin saya akan gunakan 2 helai kain kafan untuk Hamzah dan dibiarkan Ansar tanpa kain kafan menutupnya. Hayaan, yakmalulah. 2 jenazah diletakkan bersebelahan, 1 ditutup kain kafan, 1 tak ditutup kain kafan. Maka faqulna, kalau begitu 2 helai kain kafan ini bagi 2. Bagi 1 kepada Sayyidina Hamzah, 1 helai lagi untuk Al-Ansar. Jadi 2 helai kain kafan yang awalnya untuk dikebumikan, untuk dikafankan Sayyidina Hamzah, akhirnya dua-duanya dibagi, kedua-duanya diagihkan, 1 untuk Hamzah, 1 lagi untuk Al-Ansar. La ilaha illallah. Demikian keadaan pengebumian Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Gal baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Sayyidina Hamzah syahid dalam peperangan itu, fanadhara ila syai'in. Nabi tengok kepada Hamzah, tidak pernah Nabi melihat keadaan dilakukan kepada mayat seperti mana dilakukan kepada Sayyidina Hamzah. yakni kekejaman orang yang melakukan kepada Sayyidina Hamzah, dibelah dadanya, diambil jantungnya, dipotong telinganya, dikeluarkan matanya, diiris hidungnya, yakni perbuatan yang tidak dilakukan oleh binatang pun juga. Namun manusia boleh buat, karena manusia bila perangainya macam binatang buas, dia akan lebih kejam daripada binatang buas. Melihat keadaan yang sedemikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marah dan mengatakan, rahimakallah alaika ya rahmatullah alaik. Semoga Allah merahmati engkau wahai Hamzah. Sesungguhnya engkau fa'ulan lil khairat, engkau suka berbuat kebaikan. Wasulan lil rahim, engkau suka menyambung tali silaturrahim. Walaula husnu man ba'dak alaik lasarrani an ada'aka hatta tahsura min afwahin syatta. Kalau bukan oleh kerana orang-orang sedih setelah engkau, maka sesungguhnya aku akan gembira bila membiarkan engkau demikian, supaya menjadi contoh kepada yang lain bagaimana perjuangan dan bagaimana kekejaman orang yang tidak memiliki perasaan yang melakukan kepada engkau seperti ini wahai Hamzah. Ama wallahi ma'adzalika la umathilanna bi 70 minhum makanak. Demi Allah,
aku akan balas kepada mereka dengan 70 orang yang telah melakukan demikian kepada engkau. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fanazala Jibril. Jibril turun kepada baginda Rasulullah membawa firman Allah, meredamkan kemarahan Nabi, menenangkan emosi Nabi. Wa in aqabtum fa'aqibu bimithli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin. Kalau kamu ingin membalas wahai Rasulullah Muhammad, balaslah dengan sesuai dengan perbuatan mereka. Tapi kalau engkau bersabar, yang demikian lebih baik bagi orang-orang yang bersabar. Pembalasan itu pun tidak boleh untuk dilakukan melukai pada mayat, yakni dibatasi juga. Wa hadza baginda bersabda, nuhitu anil muslah, saya dilarang untuk melukai jasad yang sudah meninggal dunia, yakni tak boleh mengqisas kepada mayat yang sudah, kepada seorang yang sudah mati akan dilukai satu-satu walaupun di masa hidupnya dia buat. Bila sudah mati maka tidak boleh dilakukan apa-apa kepada tubuh badannya. Dengan demikian baginda mengatakan, wallahi asbir, kalau begitu saya sabar. Diberi pilihan oleh Allah, balas atau sabar. Nabi memilih sabar disebabkan oleh kerana sabar itu yang disukai oleh Allah. La in sabartum lahu khairun lis-sabirin. Kalau kamu sabar, demikian lebih baik bagi orang-orang bersabar. Kata Nabi, kalau begitu aku sabar karena lebih baik di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang akhirnya ketika orang yang melakukan pembunuhan itu pun masuk Islam, diterima juga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang akhirnya jasad Sayyidina Hamzah dikebumikan di Uhud dan dipindahkan ketika berlaku banjir besar, dipindahkan ke satu kawasan yang khusus, yang sekarang itu makam para syuhada Uhud yang ada di Madinah. Dahulunya bukan di situ, dahulunya di kawasan yang di kawasan waktu dikebumikan waktu itu dan berlaku banjir, jadi jenazah mayat itu naik balik atau terangkat balik dalam keadaan utuh, tak berubah, karena mereka adalah orang-orang syahid. Para syuhada tidak dimakan tanah lalu dikebumikan di tempat yang khusus sekarang ini yang berpagar. Disitulah dikebumikan Sayyidina Hamzah, Mus'ab bin Umair dan 70 orang lagi daripada sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baginda bersabda, bahkan setiap awal tahun baginda Rasulullah menziarahi Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib, khusus ziarah. Dan di sini diambil pengajaran ziaratus salihin, ziarah khusus kepada orang-orang saleh. Kalau ziarah kubur saja, Nabi akan ziarah Baqi, tapi ini Nabi khusus pergi ziarah ke Uhud untuk menziarahi para syuhada Uhud, termasuk Sayyidina Hamzah. Dan Nabi bersabda, orang yang berziarah kepada para syuhada Uhud dan mengucapkan salam akan dijawab salamnya sampai hari kiamat. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Naam. Qala al-Imam al-Habib al-Allamah عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ في كتابه الاتصال بمعاني اليقين والقرب والسعادة وحقيقة الخلافة إلى أن قال: وفي زيادة نورها قالت يوما للنبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: وقد قسم مال البحرين الكثير وكانوا صائمين وليس معهم فطور يفطرون عليه. Dan tanda-tanda seseorang itu yang mendapatkan nur spiritual seperti dikatakan, seperti yang berlaku kepada Siti Aisyah, termasuk daripada orang yang mendapatkan nur itu. Qalat yauman, berkata kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika baginda Rasulullah mendapatkan harta daripada Bahrain, yakni harta dibawa menjadi hak Baitul Mal daripada Bahrain untuk diagihkan kepada kaum muslimin, dan jumlahnya harta itu banyak. Pada ketika itu ahli keluarga Nabi sedang berpuasa, termasuk Siti Aisyah. Dan waktu itu tidak ada apa-apa hidangan makanan yang dihidangkan untuk berbuka.
Maka dikatakan kepada baginda Rasulullah, "Lau tarakta lana ya Rasulullah dinaran wahidan aw dirhaman aw dirhamain min dhalikal mal la aftarna alaih." فقال لو ذكرتموني قبل أن ينتهي لأبقيت لكم ما تفطرون عليه. Kata Nabi, ini Nabi dapat harta rampasan, dapat harta hak milik Baitul Mal untuk diagihkan. Maka Nabi segera mengagihkan harta itu. Waktu itu Nabi sedang berpuasa, ahli keluarganya berpuasa. Tak terfikir untuk nak menyisakan daripada duit Baitul Mal untuk diagihkan kepada fakir miskin yang berhak untuk menerima. Habis semuanya. Sementara di rumah Nabi tak ada apa makanan untuk buka puasa. Di hadapannya banyak harta. Namun milik Baitul Mal, milik fuqara al-masakin, diagihkan oleh Nabi. Dia beritahu, ya Rasulullah, di rumah tak ada apa-apa nak dimakan untuk buka puasa. Kata Nabi, kenapa kau tak bagi dengan lebih awal tadi? Yani untuk buka puasa pun tak ada. Ya Allah, alangkah baiknya pada masa-masa sekarang ini yang ramai orang susah, yang tak dapat kerja, yang berusaha cari kerja pun tak dapat rezeki pun tak cukup untuk keluarga mungkin ramai. Alangkah baiknya kalau orang-orang yang diberi kemampuan kelebihan harta oleh Allah, ini masanya untuk nak tunjuk pada Allah sifat pemurah supaya mendapat sifat pemurah daripada Allah. Cari sekeliling, ingat, cari dekat nak bertelefon siapa yang susah, call, tanya, hantar, transfer. Jangan tunggu diminta untuk memberi. Famarratil ayyam wazdada nuruha. Berlalu hari demi hari semakin bertambah nur pada Sayyidah Aisyah. Wa fi yawmin ursila ilaiha bi 180,000 dirhamin. Pada satu hari dihantarkan untuk Sayyidah Aisyah jumlah duit yang begitu banyak. Berapa banyaknya? 180,000 dirham. 180,000 dirham. Pada hari yang sama diagihkan secara keseluruhannya sampai habis. Satu kantong berisi 180,000 dirham, hanya tinggal kantongnya sahaja. Falamma ja'at waqtul iftar qalat laha khadimatuha. Ketika waktu tiba untuk buka puasa, Siti Aisyah bertanya kepada pembantunya, "Mana makanan?" Pembantunya mengatakan, "Ya ummul mukminin, law tarakti lana dirhaman aw dirhamain min hadha alladhi qassamtihi aftarna alaih." Wahai ibu, kepada orang-orang beriman, kalau kamu sisakan daripada duit yang kamu bagi-bagikan tadi, 1 dirham ke 2 dirham ke, bolehlah kita makan buat buka puasa. Kata Siti Aisyah, katanya, "Law dzakartini qablu wa kana hunaka syai'un la taraktu ma naftir alaih." Kalau kamu cakap awal tadi, aku sisakanlah sedikit untuk kita buka puasa. Faham tom? Ini nur iman yang ada di dalam hati yang dilihat daripada praktikalnya. Sehingga dilihat seorang itu generous karena nur iman yang suka kepada sifat pemurah. Sehingga orang itu mudah membantu karena nur iman yang membimbing orang supaya suka membantu. Tidak ada kebaikan yang diberikan kepada seseorang kecuali itu adalah buah daripada nur yang diberikan oleh Allah kepada seseorang itu. وفي الحديث إن النور إذا دخل الصدر انفسح فقيل يا رسول الله هل لذلك من علم يعرف قال نعم التجافي عن دار الغرور والإنابة إلى دار الخلود والاستعداد للموت قبل نزوله. Ditanya kepada Nabi bersabda, sesungguhnya nur kalau masuk dalam hati ini dada menjadi lapang dan luas. Ya Rasulullah, apa tandanya seseorang mendapatkan nur sehingga dadanya menjadi lapang dan luas? Nabi bersabda, tanda orang dapat nur. Yang pertama, at-tajafi an daril ghurur.
menjauhkan diri daripada terpedaya daripada dunia yang menipu, yang penuh dengan perkara yang palsu, yakni tak terpedaya dengan keduniaan, tak kedekut dengan dunia, tak takut miskin, tak punya sifat bakhil. Wal inabatu ila daril khulud, tanda yang kedua cenderung kepada negeri akhirat, yakni untuk mendapatkan pahala di akhirat, suka mendapatkannya. Macam mana anda dapatkan pahala di akhirat tanpa amal baik di dunia? Man zara'a hasada, yang tanam pasti berbuah dan pasti menuai. Tapi kalau tak tanam, nak tuai apa? Yang ketiga, wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulih, bersiap sedia akan datangnya kematian sebelum datangnya kematian. Ya Allah, sehingga orang yang mendapatkan nur, ajal itu hanya sesuatu yang dinanti, yang ditunggu, tidak merisaukan kepadanya. Apa sebabnya? Nur ada di dalam dada. Bagi mereka orang-orang yang hampir dengan Allah, kematian pintu untuk berjumpa dengan yang Maha Pengasih. Itu yang menjadi kerinduan kepada mereka para arifin. Faham tam? Wa min amthilati wuqurin nuri fi qulubi sadiqin qissatu Kulthum binti Ali wa ibnatu Fatimah az-Zahra ma'a Sayyidina Umar bin Khattab ayyaman kanat zawjatan lahu. Yang ini agak panjang sedikit untuk dibahaskan pada pertemuan yang akan datang insyaallah esok. Ingin dijelaskan oleh penulis di sini bagaimana kedudukan yang mulia tidak menghalang dirinya untuk turun padang membantu orang yang susah. Bagaimana darjat level kedudukan sebagai seorang bangsawan, sebagai seorang yang berada kedudukan tertinggi di negara pada pemerintahan Sayyidina Umar tidak menghalang untuk membantu badui yang susah, yang berhadapan dengan kesusahan untuk dibantu. Bagaimanakah sikap Sayyidina Umar bin Khattab dan juga istrinya yang juga merupakan putri Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Jadi Sayyidina Umar itu menantu Sayyidina Ali, sahabat dan menantu kepada Sayyidina Ali. Apa kisah yang berlaku kepada dua orang ini yang mendapatkan nur dalam hati, sehingga terserlah nur itu dengan tawadhu, dengan merendah diri dan murah untuk dan murah tangan untuk membantu dan ringan untuk turun padang membantu kepada orang-orang yang susah. Kita akan dengarkan pada pertemuan yang akan datang insyaallah. الفاتحة لسنا هنا وشفنا رسول الله وأهل بيت أصحابه وذريته ما تنسون مدينة الله ينفعنا بما تعلمنا وارزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين على صالح شامل آخر الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد ربنا تقبل منا صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. يا ربي يا عالم الحال إليك وجهت الأمل فمن علينا بالإقبال وكن لنا واصلح البال. يا ربي يا رب الأرباب عبدك فقيرك على الباب أتى وقد بت الأسباب مستدركا بعد ما مال. يا